Ya, keputusan yang munasabah dan adil dengan kesalahan yang dilakukan. Itu reaksi Presiden Persatuan Badminton Malaysia BAM Dato' Sri Norza Zakaria mengenai hukuman yang dikenakan oleh Persekutuan Badminton Dunia BWF terhadap Zulfadli Zulkifli dan Tan Chun Siang selepas didapati bersalah terlibat dengan kes mengatur perlawanan. Zulfadli dikenakan pergantungan selama 20 tahun dengan denda $25,000 Amerika. Manakala Chun Siang pula dikenakan pergantungan 15 tahun dan denda $15,000 Amerika. Sepanjang tempoh itu, mereka tidak dibenarkan terlibat dalam sebarang aktiviti sukan badminton termasuk pengurusan, kejurulatihan, pengadilan atau pembangunan. Pergantungan berkuat kuasa pada 12 Januari lalu, tarikh ketika mereka dikenakan pergantungan sementara oleh BWF. Dato' Sri Norza turut menegaskan pihak BAM tidak akan berkompromi dengan mana-mana pemain yang didapati terlibat dengan aktiviti tidak bermoral ini. Dan ingin memberi amaran kepada pemain-pemain yang lain sekiranya mereka ingin mereka dipujuk atau mereka dihampiri oleh melakukan perkara-perkara yang terkutuk ini, mereka harus segera melaporkan kepada kami. Beliau berkata demikian dalam sidang media khas di Akademi BAM Bukit Kiara. Kedua-dua pemain tersebut dibenarkan untuk membuat rayuan dalam tempoh 21 hari di bawah klausa 14 prosedur kehakiman BWF selepas tarikh keputusan dikeluarkan. Tambah Dato' Sri Norza, pihaknya juga telah memaklumkan perkara tersebut kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Sebaik saja laporan 65 muka surat itu diterima daripada BWF pagi tadi. Pihak BAM akan mengemukakan laporan tersebut kepada SPRM secepat mungkin. Kita akan mengambil tindakan-tindakan susulan untuk bekerjasama dengan pihak berkuasa dan juga untuk kita sekarang ini melihat bagaimana kita boleh memberi satu proses education ataupun proses pendidikan kepada pemain-pemain badminton di negara kita, bukan saja kepada pemain-pemain BM tetapi pemain-pemain independent.